Tak nampak. Dan makan. Oh. Bercuak. Saan telah sampai. Pasal gembira sebab dia tak seperti KL. KL sangat panas ni. Dia 23 darjah Celsius. Tak sejuk. Tak sejuk ya guys. Memang sejuk je dingin lah. Better in KL. I give 5. KL yes. I give 1. Bagus. Kalau kat situ memang dah cantik gambar je. Orang pergi kat situ. Vanilla. Siap ranking. Siap masuk ah. Siap pakai steamboat. First time saya pandai masak. Rasa masih dulu tu lah.